Jauh kali, rit sih tuh. Komplain bom pini ke, nado ke sang yo ancol. Han tak abis, pada pini ke. Han serong han, han serong pen. Nado ke sang yo langsung sih kembali tu. Kalau boleh biri kelang mah. Biri kau mema. Oh dalam biri tu buat apa? Tidur kan? Kalau di dalam tulang mila. Kau nak di dalam? Cina ni deh. Dia muda. Siapa yang? Bicara suhoi ni. One two gang le lebih ni macam mana? Bom lah, tang dapat. Kita gang, kelengang lang. Kelengang tu lah. Jurulah nang tengah langgan nak pola, sebiji lah nang langgan nak pola.